Assalamualaikum. Dalam video ini kita akan mempelajari tajuk 1 iaitu Mari Belajar Sejarah. Di dalam tajuk ini terkandung 4 unit yang mana ia berkaitan tentang pengenalan ilmu sejarah yang mencakupi pengertian konsep masa, sumber, kaedah, sebab dan akibat serta kepentingan sejarah. Pemahaman sejarah turut didedahkan melalui pengkajian sejarah diri dan keluarga, sejarah sekolah serta sejarah setempat. Terlebih dahulu kita perlu tahu tentang pengertian atau maksud sejarah. Sejarah adalah peristiwa yang benar-benar berlaku pada masa lalu. Pengertian sejarah perlu diketahui supaya kita mudah memahami peristiwa sejarah. Sebagai contoh, Perdana Menteri Malaysia yang pertama ialah Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haji Ibni Almarhum Sultan Abdul Hamid Halim Shah. Beliau menjadi Perdana Menteri sejak kemerdekaan pada tahun 1957 sehingga 1970. Beliau juga dikenang sebagai Bapa Kemerdekaan dan Bapa Malaysia. Herodotus merupakan sejarawan dari Yunani. Beliau berpandangan sejarah merupakan penceritaan tentang tindakan manusia dan sebab-sebab mereka melakukannya. Beliau hidup antara 484 Masihi hingga 425 sebelum Masihi. Herodotus telah menghasilkan karya terkenal yang dikenali sebagai The Histories yang menumpukan kajian tentang Perang Parsi. Herodotus juga digelar sebagai bapa sejarah. Ibnu Khaldun merupakan salah seorang pakar sejarah teragung Arab. Mengikut pandangan Ibnu Khaldun, sejarah membicarakan peradaban manusia dan perubahan yang berlaku. Ibnu Khaldun lahir pada 27 Mei 1332 di Tunisia dan meninggal dunia pada 17 Mac 1406 di Kahrah, Mesir. Karya teragungnya bertajuk Mukadimah. Menurut pandangan Edward Hallett Carr, iaitu sejarawan yang berasal dari Britain, sejarah ialah proses interaksi antara masa kini dan masa lampau. Beliau dilahirkan pada 28 Jun 1892 dan meninggal dunia pada 3 November 1982. Beliau telah menulis sejarah Soviet Union yang diterbitkan dalam 14 jilid. Beliau juga telah menulis sebuah karya terkenal, iaitu What is History? Profesor Emeritus Tan Sri dari UK Kim merupakan tokoh sejarawan tempatan. Menurut beliau, sejarah merujuk peristiwa yang pernah berlaku atau sudah berlaku. Beliau dilahirkan pada 28 Mac 1937. Sebanyak 87 penulisan yang berfokus pada sejarah Malaysia telah dihasilkan oleh beliau. Profesor Ku Kee Kim juga merupakan salah seorang tokoh yang terlibat dalam penggubalan rukun negara. Beliau meninggal dunia pada 28 Mei 2019. Dr. Muhammad Yusof Ibrahim merupakan tokoh sejarawan yang banyak menjalankan kajian tentang sejarah di Malaysia. Beliau berpandangan sejarah merupakan catatan atau rekod sesuatu peristiwa yang berlaku pada masa lalu. Antara buku beliau termasuklah Pengertian dan Beberapa Perbahasan Mengenai Teori dan Kaedah. Sejarah Sejarawan dan Pensejarahan. Pensejarahan Melayu 1800 hingga 1960. Ilmu Sejarah, Falsafah Pengertian dan Kaedah. Sumber sejarah memberikan maklumat yang tepat tentang sesuatu peristiwa yang telah berlaku.
Sumber sejarah terbahagi kepada dua, iaitu sumber primer dan sumber sekunder. Sumber sejarah penting sebagai bukti bagi memahami sesuatu peristiwa yang telah berlaku. Sumber primer berada dalam bentuk asal dan belum diolah. Contoh sumber primer ialah fosil, manuskrip, dokumen rasmi dan artifak. Fosil ialah tinggalan tumbuhan atau haiwan yang terawal. Manuskrip adalah tulisan tangan sebelum adanya pencetakan. Dokumen rasmi mengandungi catatan peristiwa sejarah yang telah berlaku. Artifak ialah hasil ciptaan manusia seperti alat daripada batu, tembikar, senjata dan duit shilling. Sumber sekunder ialah penulisan yang dihasilkan daripada sumber asal. Contohnya buku, majalah, risalah dan akhbar. Tajuk seterusnya ialah kaedah penyelidikan sejarah. Penyelidikan sejarah dilakukan untuk membuktikan peristiwa sejarah yang telah berlaku. Terdapat beberapa kaedah yang boleh digunakan untuk mendapatkan maklumat sejarah. Tajuk ini akan dikupas dengan lebih lanjut dalam video yang seterusnya. Sekian, terima kasih.